Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Selamat datang ke Dedok My Channel. Dalam video ini saya akan tunjukkan kepada anda semua cara untuk transfer duit daripada e-wallet Settle kepada e-wallet MAE menggunakan kaedah scan duit now QR. So, langkah pertama kita perlu dapatkan dulu QR code duit now dalam aplikasi MAE. Contoh, dalam video ni saya transfer daripada e-wallet Settle saya kepada e-wallet MAE saya sendiri. Sebab tu saya buka aplikasi MAE saya sendiri. Kalau kita nak transfer kepada orang lain, pastikan anda minta QR code duit now daripada penerima. Okey, bila kita buka aplikasi MAE, anda tengok di bawah ada scan. Tekan pada menu scan. Kemudian ada pilih receive. Okey, ini adalah saya punya QR code duit now bagi e-wallet MAE saya. Anda jangan pakai ini ya. Anda kena buat sendiri dekat aplikasi MAE anda. Kemudian kita boleh simpan screenshot QR code duit now ni dalam smartphone kita sendiri. Ini anda boleh tekan sahaja dekat tepi handphone ni. Tekan power button dengan juga volume down. Dia akan screenshot masuk ke dalam galeri smartphone. Baik, kalau kita nak transfer kepada orang lain, jadi langkah inilah anda perlu bagi tahu dekat penerima supaya hantar screenshot QR code duit now kepada kita. Seterusnya, kita buka aplikasi Settle. Contoh, e-wallet Settle saya ni ada baki RM2. Jadi make sure kita semak betul-betul baki RM2 ni, baki e-wallet Settle kita mestilah dalam kategori transferable balance. Contoh, saya punya RM2 ni memang dalam transferable balance. Jadi saya boleh buat kaedah duit now QR scan ni lah. Kalaulah duit anda dalam non-transferable, anda tak boleh buat transfer menggunakan QR code duit now individu. Untuk non-transferable, kita hanya boleh transfer ataupun scan QR code business sahaja. Contohnya peniaga yang daftar business. Jadi QR code duit now tu kita boleh bayar menggunakan duit dalam non-transferable. Kalau kita nak scan QR code individu, contoh saya punya MAE e-wallet ni individu. So, baki dalam Settle app kita mestilah dalam transferable balance. Okey, macam mana nak transfer guna QR code? Dia ada dua cara. Yang pertama, sama ada kita tekan scan di atas ni. Ataupun kita boleh tekan menu pay di bawah. Dua-dua boleh. Contoh dalam video ni saya tekan pada pay. Kemudian anda boleh tengok di atas dia ada pilihan scan QR code. Di tengah-tengah tu kan ada logo duit now. Ditulis scan QR code, tekan dekat situ. Seterusnya kita browse gallery ya. Kalau QR code kita ni memang kita boleh tengok melalui kamera, kita scan teruslah. Contoh dalam video ni saya dah screenshot masuk gallery. Jadi saya tekan dekat gallery tepi tu dan pilih QR code yang saya screenshot tadi. Alright, dia akan automatic detect. Pastikan kita semak nama yang terpapar di atas tu adalah nama yang betul. Contoh yang ni saya transfer dekat diri saya sendiri. Jadi nama saya lah. Alright, kemudian kita masukkan amount. Berapa kita nak transfer. Contoh saya ada RM2 je. Saya nak transfer semuanya. Saya masukkan jumlah RM2. Kemudian tekan pada pay. Selepas kita tekan button pay, e-wallet Settle akan minta kita masukkan PIN code bagi Settle kita ataupun kita boleh guna biometric authentication seperti yang saya buat ni. Seterusnya kita tunggu sehingga selesai proses transfer. Kalau dia naik macam ni, payment successful, bermakna transfer kita telah pun berjaya. Jadi itulah dia cara macam mana nak transfer duit daripada e-wallet Settle kepada e-wallet MAE menggunakan kaedah duit now QR scan. Jadi kalau anda nak buat langkah yang sama saya buat dalam video ni, pastikan duit anda yang ada dalam Settle mestilah dalam kategori transferable balance. Untuk duit yang ada dalam non-transferable balance, kita hanya boleh scan QR code business sahaja. Alright, jadi semoga bermanfaat. Sekian saja untuk video kali ini. Terima kasih semua kerana menonton. Jangan lupa subscribe channel Dedok My. Assalamualaikum. Bye-bye.